pizza mentu kucing. Saya ni jenis tak boleh pantang. Semua pantang nampak saya makan. Macam-macam penyakit. Bila dah 40 lebih, sekarang umur saya dah 43. Saya berjumpa dengan Voltaire ni bulan 9 hari tu. Sepaket kopi dengan 2 biji kapsul. Saya ni masalah berat saya 105. Waktu saya belum makan tu, bila dah malam tu saya minum dengan 2 biji tu, pagi besoknya bila saya nak solat, saya perasan lutut saya ni yang selalu bila kita nak turun, dia akan bunyi tuk tuk meletup. Macam tu kan. Tak rasa. Pagi tu rasa bila nak sujud, nak apa semua rasa ringan. Walaupun berat dah, memang dah over. Saya tak beli benda lain, saya beli di Alfor dengan kopi je. Bila saya makan, rasa semua badan saya. Doktor pun sarankan saya turunkan berat badan lah. Tapi saya tak berani nak ambil produk-produk yang benda-benda lain. Tapi dengan dua benda ni, daripada 100 dah turun 95. Dan husband saya pun daripada kencing berdarah, sebab sebelum ni dia keluar batu karang melalui kemaluan dia, sekarang kencing darah dia pun alhamdulillah. Saya yakin sangat-sangat dengan Voltan di kafe. Terima kasih. Kita mau